saya sekarang saya jemput n Borahmad Stew. Kemudian yang terakhir saya bagi peluang uh, Kota Melaka. Tunggu jap Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi ajmain. Uh, Datuk Ah Pertua terima kasih uh, kerana memberikan peluang pada Stew untuk sama-sama membahaskan RUU cukai pelancongan 2020. Dalam konteks Malaysia, pelancongan antara kegiatan ekonomi dan sosial yang penting. Ia antara penyumbang besar pendapatan negara selepas perindustrian. Oleh itu, pelancongan domestik pilihan terbaik bagi Malaysia sebagai langkah memulihkan ekonomi. Namun begitu, walaupun aktiviti pelancongan kembali dibenarkan, keyakinan pengguna untuk melancong masih lagi pada tahap rendah. Untuk perancangan masa depan, bagi memastikan Malaysia menjadi destinasi pelancongan ideal, Isu keselamatan dalam industri pelancongan merupakan aspek kritikal dan perlu diberikan perhatian serius. Umum mengetahui penggunaan platform digital amat selari dengan revolusi perindustrian 4.0 dan penggunaan pada saat pandemik COVID-19 melanda dan penggunaan pada saat pandemik COVID-19 melanda amat bertepatan. Hal ini kerana perkhidmatan asas perkhidmatan atas talian merupakan satu norma baharu dalam kalangan masyarakat hari ini bagi membendung penularan-penularan akibat sentuhan. Perkhidmatan ini mampu mengurangkan sentuhan malah mampu mengelak pelanggan untuk berada di tempat yang sesak seperti berkumpul di lobi bagi urusan pendaftaran. Sekaligus meningkatkan keyakinan pengguna terhadap sektor pelancongan. Buktinya buktinya Airbnb yang menawarkan perkhidmatan platform penginapan atas talian mencatatkan keuntungan kira-kira RM899 juta dalam suku keuangan terakhir walaupun ketika krisis COVID-19. Walau bagaimanapun, platform digital mengecilkan fungsi agensi-agensi pelancongan ini. Dalam bajet 2021, kerajaan telah menyalurkan bantuan kepada industri perhotelan dan penerbangan. Namun, peranan agensi pelancongan sama sekali tidak disentuh. Lebih-lebih lagi bantuan yang disalurkan kepada industri per perhotelan dan penerbangan membuka ruang kepada pelanggan untuk berurusan secara terus dengan syarikat terbabit tanpa menggunakan perkhidmatan agensi pelancongan. Rakyat akan cenderung menggunakan semua tempahan melalui platform digital, sekaligus menyebabkan peranan agensi pelancongan ke tahap sifar. perkara ini tidak mustahil membawa kepada lebih banyak agensi pelancongan gulung tikar walaupun aktiviti pelancongan dalam negara telah mula dibenarkan. Oleh itu, saya menyarankan kerajaan agar perkhidmatan platform digital ini tidak mengetepikan agensi-agensi perkhidmatan yang semakin tersempit. Namun begitu, yang menjadi kebimbangan saya adalah jika cukai ini dilaksanakan besar ke besar kemungkinan cas perkhidmatan akan meningkat menyebabkan pengguna semakin terbeban. Oleh itu saya memohon agar cukai ini tidak dilaksanakan dalam waktu yang terdekat ini Sekurang-kurangnya sehingga jurang kemerosotan industri ini dapat dikecilkan Hal ini kerana mengikut kenyataan hey, Perdana steady, Menteri steady. Hari ada menyatakan sektor pelancongan memerlukan tempoh selama 4 tahun Untuk pulih seperti sedia kala setelah terkesan akibat pandemik COVID-19 Ini satu tempoh yang cukup panjang Bantuan yang disalurkan perlu diteruskan pada masa yang sama insentif bagi menggalakkan masyarakat untuk terus yakin dengan sektor pelancongan amat diperlukan. Saya juga ingin membangkitkan isu keberkenaan keselamatan maklumat pengguna yang disalurkan melalui perkhidmatan digital ini, lebih-lebih lagi perkhidmatan ini majoritinya disediakan oleh syarikat asing. Sejauh manakah maklumat yang diberikan benar-benar terjamin selamat Apakah inisiatif kerajaan dalam memastikan maklumat yang diberikan oleh pengguna tidak disalahgunakan oleh mana-mana pihak? Sekian terima kasih.